Wet food ni yang paling terbaik tau yang pernah aku beli. First of all, kucing aku memang suka Furlove ni. Dah lah murah. Lepas tu dia orang beli shipping produk tu kan, memang cepat gila weh. Aku order 2 hari lepas, hari ni baru sampai. Dan aku tengok tekstur dia punya makanan tu kan, aku memang nampak dia punya makanan tu nampak fresh tau. Dan senang tau kalau kucing nak makan. Yang aku bagi dia orang makan ni perasa ayam. Dan bahan dia pun pula memang daging ayam asli dan juga air saja. Dan juga dia orang ada letak suplemen tau dalam wet food ni. Dan ini adalah dia punya guaranteed analysis seberapa banyak nutrisi yang kucing korang boleh dapat tau. Jadi ni kalau korang nak cari wet food yang terbaik dan bahasa untuk kucing korang kan, aku memang suggestkan korang untuk cuba wet food daripada Furlove ni. Memang bagus untuk kucing korang tau. So kalau korang nak beli, korang boleh beli dekat beg kuning tu.